Kan langit warna biru muda, langit sahaja, bukan awan ya, langit sahaja. Kemudian diikuti dengan warna guna yang jauh, paling jauh sekali kita gunakan warna biru muda sahaja. Okey, kemudian diikuti dengan seterusnya biru muda campur dengan biru gelap sedikit. Dan kemudian yang terakhir, guna yang paling dekat dengan kita ini campur campur dengan hijau. Biru gelap sikit campur hijau. Hutan yang jauh tu dekat sangat dengan gunung yang belum kering tu, kita mulakan dengan warna sawah padi, warna hijau muda sahaja. Sapukan kanan kiri kalau boleh ikut melintang. Kemudian kita boleh warna daun ke atas ni. Yeah. Yang bawah tu belum kering lagi, kita warnakan daun yang sebelah atas saja dahulu. Warna kuning atau kuning campur hijau, kita boleh campur-campur, mixkan color. Warnakan awan. Kemudian kita warnakan hutan. Warna biru campur dengan hijau. Hijau tu lebih sikit. Okay, kita sapukan. Bancuhkan lebih sikit ni warna supaya kita tak kehabisan warna. Mudah. Gunakan sekali lagi. Okay. Okay, masukkan yellow ochre untuk batang kayu. Dahan halus-halus sebelum masukkan saja. Kemudian kita masukkan warna tupai, warna yellow ochre campur yellow sikit, kuning sikit. Biar nampak beza daripada batang kayu. Kemudian kita masukkan sedikit coklat untuk ada kelainan sikit pada tupai kita. Dan masukkan daun yang berdekatan. Masuk kuning ke hijau pekat ke. Asalkan dia jangan terlalu sekata sangat. Masukkan hijau pekat, separuh daripada objek dan sedikit jalinan daun. Kalau boleh setiap daun, sebab ni daun dekat ya. Warna separuh dulu dan jalinan. Masukkan warna rambutan, kita masukkan juga warna merah. Kemudian dekat sawah padi tu dah kering, kita boleh masukkan warna punduk-punduk dan juga pokok-pokok dekat dengan punduk. Yellow ochre campur sedikit biru untuk bayang-bayang pada pokok. Separuh, kalau boleh separuh daripada dahan. Masukkan sedikit jalinan pada dahan pokok. Hijau muda campur sedikit biru, kita sapukan untuk batas-batas sawah. Okey, di bawah garisan yang kita dah buat. Ingat yang jauh tu halus, yang dekat tu biar besar sikit. Okey, halus tebal sikit. Lepas tu kita buatkan sedikit anak-anak padi, pokok padi. Okey, berhampiran dengan hijau yang kita dah buat tu. Campur-campurkan je. Lepas tu kita warnakan yellow ochre di atas warna hijau. Okey, kemudian ni campur putih, kita letak di atas yellow ochre pula. Okey, batas ni terang. Kemudian kita boleh masukkan jalinan pada daun. Kita warna gunakan warna hijau pekat sikit. Okey, biar jelas sikit. Yang mula-mula kita buat tu dah hilang kan, tak nampak sangat, kita buat yang baru. Sebelah daripada yang hijau yang cerah sikit tu, tak apa.
Habis nampak jelas setiap daun, sebab ni daun dekat. Kita kena buat lebih jelas. Kemudian kita campurkan merah dan biru untuk carinan pada rambutan pula. Okay, buat dia punya rambut dia sikit. Okay, tinggalkan sedikit tu kawasan merah. Jangan semua sekali. Letak yang sebelah bawah saja. Okay, overshadow sikit. Okay. Yellow ochre campur sedikit biru untuk bayang-bayang pada pokok. Separuh, kalau boleh separuh daripada dahan. Masukkan sedikit jalinan pada dahan pokok. Selepas kita masukkan warna putih pada leher, dagu, mata, tupai, kita masukkan warna biru campur dengan coklat. Kita warnakan untuk jalinan yang lebih gelap supaya lukisan kita lebih nampak lebih jelas dan terang. Terangkan sikit mata dia ke, kan? Lepas tu jalinan pada setiap dahan. Kita campurkan sedikit, nanti lukisan kita akan timbul sikit, nampak jelas. Pada dahan ke, pada daun ke, sebab dia warna biru, biru ke coklat sikit. Jangan terlalu pekat sangat, nanti susah nak patah balik. Dan sedikit pada bawah sawah, batas sawah padi. Setiap bawah pada coklat. Kan ada yellow ochre tu kan. Masukkan, ingat yang dekat tu dia besar sikit tak apa. Yang jauh-jauh tu kita putus-putus tak apa. Halus je, biar nampak macam anak padi tu tinggi berbanding dengan yang lain. Dia masukkan sikit air sikit, kita terangkan sikit jalinan tu. Tapi yang gelap tu memang dah ada. Gelap, cantik. Lepas tu kita tumpu pada pondok yang jauh ni. Kita masukkan warna biru, campur sikit hijau untuk semak-semak yang ada di sebelah pondok. Kan yang okay, masukkan yang gelap, kawasan gelap. Jangan semua rumput ya, nanti tak ada warna cerah. Kita masukkan sikit-sikit kanan kiri. Bawah pondok pun sama juga, mesti gelap kan. Lepas tu kita boleh campur putih. Kita buatkan batang pokok kelapa. Biar dia kering sekejap, kita konsentrate pondok pula. Coklat gelap campur biru, kita campurkan sikit-sikit untuk kawasan gelap pondok. Kita biarkan bentuk dia nampak lebih jelas. Okay, masukkan saja, jangan terlalu banyak, jangan hilang terus bentuk dia. Kalau kita nak buat pagar-pagar sikit pun boleh. Campur-campur, mixkan sikit dan juga baik pada dahan pokok kelapa tu kan, biar jelas sikit. Okay, pohon kelapa pula warna hijau pekat. Kita buat seperti sebelum video sebelum ni, kita macam bunga api kan. Kita pecahkan dia dan daun dia semuanya menurun ke bawah mengikut graviti. Okay, banyak-banyak sikit tak apa, warna hijau pekat ya. Okay, tambah-tambah sana sedikit. Okay, sekarang hijau muda campur sedikit putih untuk nampak kontras sikit, jelas bentuk daun kawasan yang kena cahaya matahari. Okay, sebelah atas lah. Kebanyakan ni ke sebelah atas. Ubah sikit-sikit je, jangan sampai hilang warna hijau pekat. Okay, masukkan sikit dekat pokok pisang ke rumput rampai. Just sedikit-sikit, jangan terlalu banyak. Nak dekat daun yang dekat ni pun boleh juga, ubah sikit-sikit. Okay, jangan terlalu banyak. Final touch up warna putih dengan yellow ochre sikit. Kita letakkan atas bumbung sikit. Jangan terlalu banyak. Jangan hilang warna asal tu, jangan hilang sangat. Okay, boleh campur dekat batas ke tiang-tiang pondok. Okay. Dan juga sedikit pada batang pokok. Sedikit saja. Agak-agak lebih kurang. Jangan terlalu banyak, jangan hilang warna asal dia. Okay. Okay, kemas kini setiap warna yang kita dah buat. Okay, batas ke? Batas biasa hilang warna dia. Okay, boleh masukkan coklat, nampak bulu-bulu pada kita punya tupai kan. Dia dekat dengan kita kan, so nak kena nampak bentuk warna bulu-bulu, texture dia, jalinan dia. Okay, terangkan bentuk dia. Yeah. Jalinan yang hilang boleh ditambah semula. Tambah sikit-sikit.
Dah hilang kan. Warna coklat. Ia lokal pada rambutan. Biar-biar timbul sikit dia punya rambut ni kan. Kalau nak panjang sikit atau pulang masing-masing. Okay, itu saja. Okay, thank you. Terima kasih.